Bertemu lagi dalam channel Cikgu Save Tutorial. Kali ini kita akan membincangkan suatu tajuk, yaitu keseimbangan pendapatan negara ekonomi 4 sektor. Dalam perbincangan ini, Cikgu akan menerangkan atau menjelaskan suatu tunjuk cara bagaimana menghitung keseimbangan pendapatan negara ekonomi 4 sektor. Ada dua soalan yang akan dibincangkan, dan kita boleh lihat kedua-dua soalan ini secara ringkas sebelum kita melihat dengan lebih terperinci dalam perbincangan di bahagian seterusnya. Terdapat dua soalan yang dibincangkan dalam perbincangan ini. Kedua-dua soalan adalah untuk membincangkan penghitungan pendapatan negara ekonomi 4 sektor yang dibahagikan kepada dua. Setiap soalan dibahagikan kepada dua, yaitu bahagian E dan bahagian B. Bahagian E merujuk kepada penghitungan keseimbangan, B merujuk kepada perubahan ekspor yang perlu atau diperlukan untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh. Sekarang kita lihat soalan 1. Berikut merupakan maklumat pendapatan negara ekonomi 4 sektor, RM juta. Maklumatnya adalah C sama dengan 2000 tambah 0,8 YD, I sama dengan 600, G sama dengan 500, T sama dengan 300, X sama dengan 400, dan M sama dengan 0,2 Y. Caraian E, hitungkan keseimbangan pendapatan negara ekonomi 4 sektor. B, jika pendapatan negara guna tenaga penuh adalah RM 10 juta, berapakah perubahan ekspor untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh? Sekarang kita akan lihat penyelesaiannya. Merujuk kepada maklumat soalan, kita boleh lihat maklumat soalan seperti di sebelah kanan. Cikgu letakkan di sini maklumat soalan supaya mudah untuk kita buat rujukan. Penyelesaiannya menggunakan pendekatan perbelanjaan agregat pendapatan negara AEY, maka rumusnya adalah Y sama dengan AE. Dan bagi 4 sektor, AE adalah terdiri daripada C tambah I tambah G tambah dalam kurungan X tolak M. Untuk itu, sekarang kita akan masukkan setiap komponen bagi perbelanjaan agregat, yaitu C sama dengan 2000 tambah 0,8 YD, I sama dengan 600, G sama dengan 500, X sama dengan 400, dan M sama dengan 0,2 Y. Sebelum kita meneruskan pengiraan, maka kita perlu buka kurungan dahulu, yaitu X tolak M dalam kurungan, maka kita perlu buka kurungan untuk meneruskan pengiraan, maka akan jadi seperti berikut. Y sama dengan 2000 tambah 0,8 YD tambah 600 tambah 500 tambah 400 tolak 0,2 Y. Bagi memudahkan pengiraan, supaya tidak ada maklumat yang tertinggal, maka cikgu tandakan beberapa komponen dengan berwarna merah. Oke, jadi kita akan hitung dahulu yang berwarna merah, yaitu 2000, 600, 500, dan 400. Tujuannya adalah untuk memastikan tidak ada komponen yang tertinggal dan tidak berlaku kesilapan dalam pengiraan. Maka itu kita akan dapat 2000 tambah 600 tambah 500 tambah 400, nilainya adalah 3500. Maka kalau kita lihat, Y sama dengan 3500 tambah 0,8 dalam kurungan Y tolak T tolak 0,2 Y. Kita lihat semula, supaya tidak berlaku keliruan. 3500 itu diperoleh melalui hasil tambah yang berwarna merah, 2000 tambah 600, tambah 500, tambah 400. Dan sekarang kalau kita lihat, Y sama dengan 3500 tambah 0,8 dalam kurungan Y tolak T. Kita gantikan T dengan 300. Kita boleh lihat maklumat di sebelah kanan. Nilai T adalah 300. Dan kita lihat di sini, Y sama dengan 3500 tambah 0,8 dalam kurungan Y tolak 300 tolak 0,2 Y. Sekarang kita akan buka kurungan dahulu dengan cara mendarabkan 0,8 dengan Y. Kita akan dapat 0,8 Y dan
darabkan 0,8 dengan negatif 300, kita akan dapat negatif 240. Maka kita akan dapati Y sama dengan 3.500 tambah 0,8Y tolak 240 tolak 0,2Y. Seterusnya, kita dapati Y sama dengan 3.260 tambah 0,6Y. 0,6Y itu adalah daripada 0,8Y tolak 0,2Y sama dengan 0,6Y. Kita boleh lihat anak panah dari mana dapatnya 0,6Y. Oke, dan seterusnya kita akan bawa 0,6Y ke sebelah, maka kita dapati Y tolak 0,6Y bersamaan dengan 3.260, dan kita dapati 0,4Y bersamaan dengan 3.260, dan akhirnya kalau kita lihat Y adalah 3.260 bahagi 0,4, dan nilai akhir Y adalah 8.150 juta. Tingkat pendapatan negara keseimbangan adalah 8.150 juta, dan seperti yang kita lihat anak panah, jawaban akhir perlu ditulis dalam RM dan juta. Sekarang kita akan lihat rumusan bagi pengiraan ini. Oke, ada 3 anak panah dan ada bahagian berwarna merah. Bahagian berwarna merah menunjukkan kita kira dahulu komponen-komponen berwarna merah, yaitu 2.000, 600, 500, dan 400 untuk mendapatkan nilai 3.500. Dan seterusnya untuk negatif 240 itu adalah hasil darab antara 0,8 dengan negatif 300. Kemudian bagaimana kita dapat 0,6Y itu adalah tolak antara 0,8Y ditolak dengan 0,2Y, dan akhirnya kalau kita lihat jawaban akhir perlu ditulis unit, RM, dan juta. Sekarang kita lihat soalan caraian B, yaitu berapakah perubahan ekspor yang diperlukan untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh. Maklumat soalan adalah seperti berikut. Kita boleh lihat di sebelah kanan C sama dengan 2.000 tambah 0,8Y di M sama dengan 0,2Y. Pendapatan negara guna tenaga penuh YF adalah 10.000 juta dan pendapatan negara keseimbangan adalah 8.150 juta. Penyelesaiannya, kita lihat sebelah kiri, penyelesaiannya adalah perubahan Y sama dengan K darab perubahan EI, yang mana kalau kita lihat, kita rujuk sebelah kanan, perubahan Y itu adalah jurang KNK, manakala K adalah pengganda dan EI adalah perbelanjaan aggregate. Oke, jadi kita akan hitung satu persatu. Kita akan hitung dahulu jurang KNK ataupun perubahan Y. Maka kalau kita lihat, perubahan Y sama dengan jurang KNK sama dengan rumusnya YF tolak YE, kita masukkan nilai, jadi sama dengan 10.000 tolak 8.150, dan akhirnya kita dapati jurang KNK adalah 1.850 juta. Dan sekarang kita akan kira pengganda, yaitu K, dan rumus pengganda 4 sektor adalah, kalau kita lihat di sini, K sama dengan 1 bahagi 1 tolak B tambah M. B merujuk kepada MPC dan M merujuk kepada MPM. Seterusnya, kita masukkan nilai MPC dan nilai MPM, maka K adalah 1 per 1 tolak 0,8 tambah 0,2, dan kita dapati K sama dengan 1 bahagi 0,4, dan nilai pengganda adalah 2,5. Maka sekarang kita akan teruskan pengiraan. Seperti yang kita hitungkan, kita lihat cikgu letak di sebelah kanan untuk memudahkan pengiraan, yaitu jurang KNK bersamaan dengan 1.850, manakala pengganda adalah 2,5, dan EI sebenarnya itu diwakili oleh ekspor, sebab dalam penghitungan soalan adalah perubahan ekspor. Maka sekarang kita akan masukkan nilai-nilainya. 1.850 bersamaan dengan 2,5 darab perubahan X, dan sekarang kita akan lihat, kita bawa ke sebelah untuk 2,5, maka kita dapati perubahan X bersamaan dengan 1.850 dibahagi dengan 2,5, dan akhirnya kita dapati perubahan X adalah 740 juta. Dengan demikian,
ekspor perlu ditambah sebanyak 740 juta untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh. Oke, cikgu letakkan yang perkataan ditambah dengan berwarna merah sebab kalau kita lihat maklumat soalan di sebelah kanan, YF adalah 10.000 dan YE adalah 8.150 yang menunjukkan berlakunya lompang deflasi. Ini karena pendapatan negara guna tenaga penuh lebih besar daripada pendapatan negara keseimbangan. Dengan itu, untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh, maka pendapatan negara perlu ditambah. Dan untuk menambah pendapatan negara, maka ekspor perlu ditambah. Sebab itu kalau kita lihat, ekspor perlu ditambah sebanyak 740 juta. Sekarang kita akan lihat soalan kedua. Soalan kedua berbunyi seperti berikut. Berikut merupakan maklumat pendapatan negara ekonomi 4 sektor, RM juta, C sama dengan 2000 tambah 0.8 YD, I sama dengan 600, G sama dengan 500, T sama dengan 300, X sama dengan 400, dan M sama dengan 100 tambah 0.2 Y. Bezanya di sini adalah import, yaitu import bersamaan dengan 100 tambah 0.2 Y. Caraian E, hitungkan keseimbangan pendapatan negara 4 sektor, dan caraian B, jika pendapatan negara guna tenaga penuh adalah 5.000 juta, berapakah perubahan ekspor untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh? Kita akan bincangkan dahulu soalan caraian E, yaitu hitungkan tingkat keseimbangan pendapatan negara. Untuk memudahkan perbincangan, cikgu letak maklumat-maklumat soalan di sebelah kanan supaya kita tidak perlu ulang-alik melihat slide yang sebelumnya. Kalau kita lihat, penghitungan pendapatan negara adalah Y sama dengan EI, yang mana EI adalah perbelanjaan agregat yang diwakili ataupun komponen kepada perbelanjaan agregat adalah C tambah I tambah J tambah X tolak M. Maka kita masukkan nilai-nilainya. C adalah 2000 tambah 0.8 YD, I adalah 600, G adalah 500, dan ekspor tolak import, kita perlu buat dua kurungan, yaitu satu kurungan besar dan satu kurungan kecil. Ini karena nilai import. Kalau kita lihat anak panah di sini, import adalah 100 tambah 0.2 Y. Maka kita dapati kurungan besar, kita letak 400 tolak dengan kurungan kecil, 100 tambah 0.2 Y. Untuk meneruskan pengiraan, kita perlu buka kurungan dahulu. Kita buka kurungan di dalam kurungan yang kecil dahulu, maka negatif 100 tolak 0.2 Y. Perlu hati-hati di sini sebab di sinilah berlakunya kesilapan. Selalu berlaku kesilapan daripada calon apabila tanda operasi tambah 0.2 Y masih kekal dan tidak berubah menjadi negatif, maka akhirnya pengiraan menjadi salah. Maka kita dapati di sini selepas buka kurungan, maka Y sama dengan 2000 tambah 0.8 YD tambah 600 tambah 500 tambah dalam kurungan besar 400 tolak 100 tolak 0.2 Y. Sekarang kita akan buka kurungan, maka kita akan dapati Y sama dengan 2000 tambah 0.8 YD tambah 600 tambah 500 tambah 400 tolak 100 tolak 0.2 Y. Untuk memudahkan penghitungan, maka kita akan kira dahulu nilai-nilai yang tidak ada YD atau Y. Untuk memudahkannya, cikgu letak komponen tersebut dalam paparan berwarna merah, yaitu 2000, 600, 500, 400, dan 100. Untuk memudahkan pengiraan, kita akan kira dahulu komponen-komponen berwarna merah, dan kita dapati nilainya adalah 3.400. Maka untuk peringkat ini, Y bersamaan dengan 3.400 tambah 0.8 Y tolak T tolak 0.2 Y. Oke, pengiraan seterusnya kita akan masukkan nilai T yaitu 300. Maka kita dapati Y sama dengan 3.400 tambah 0.8 dalam kurungan Y tolak 300 tolak 0.2 Y. Dan kita dapati Y sama dengan 3.400 tambah 0.8 Y tolak 240 tolak
0.2Y. Dan kita perlu lihat di sini, lihat anak panah, bagaimana kita dapat negatif 240 di sana. Itu adalah hasil darab antara 0.8 dengan negatif 300. Oke, dan seterusnya, kalau kita lihat, Y sama dengan 3160 tambah 0.6Y. Dan kalau kita lihat, di sebelah kanan, 0.6Y diperoleh melalui 0.8Y tolak 0.2Y. Dan seterusnya, pengiraan seterusnya, kita bawa ke sebelah 0.6Y. Dengan itu, kita dapati Y tolak 0.6Y sama dengan 3160. Dan kita dapati 0.4Y sama dengan 3160. Dan Y sama dengan 3160 bahagi 0.4. Dan nilai akhir bagi pendapatan negara keseimbangan adalah 7.900 juta. Dan kalau kita lihat, jawaban akhir perlu ditulis unit RM dan juta. Maka pendapatan negara keseimbangan adalah RM 7.900 juta. Untuk mudahnya ataupun sebagai rumusan, kita akan lihat semula proses pengiraan. Oke, kita lihat anak panah yang paling atas, kita menunjukkan bagaimana kita masukkan atau memperoleh 100 tambah 0.2Y itu adalah nilai input. Kemudian komponen-komponen berwarna merah kita akan hitung dahulu supaya tidak berlaku kesilapan atau kekeliruan ataupun mungkin ada maklumat yang tertinggal. Dan kita dapati 2000 tambah 600 tambah 500 tambah 400 tolak 100 bersamaan dengan 3400. Kemudian anak panah yang kedua adalah bagaimana kita memperoleh negatif 240, yaitu hasil darab antara 0.8 dengan negatif 300. Kemudian anak panah ketiga adalah bagaimana kita memperoleh 0.6Y, yaitu hasil daripada 0.8Y tolak 0.2Y bersamaan dengan 0.6Y. Dan akhirnya anak panah terakhir yang paling bawah menunjukkan jawaban akhir perlu ditulis dalam unit RM dan juta. Sekarang kita akan selesaikan ataupun jawab soalan caraian B, yaitu berapakah perubahan ekspor yang diperlukan untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh. Maklumat soalan cikgu letakkan di sebelah kanan. Jadi kalau kita lihat, C sama dengan 2000 tambah 0.8YD dan M adalah 100 tambah 0.2Y. Soalan ini yang sering mengelirukan pelajar sebab adanya nilai 100 di depan 0.2Y ataupun di depan MPM. Oke, sekarang kita lihat. Maklumat yang telah kita hitung adalah ataupun maklumat yang diberikan adalah YF sama dengan 5.000 juta dan YE sama dengan 7.900 juta. Kalau kita lihat pengiraan di sini, penghitungan bagi caraian B menggunakan rumus perubahan Y sama dengan K darab perubahan EI. Yaitu perubahan Y adalah jurang KNK, K adalah pengganda, dan EI adalah perbelanjaan aggregate. Sekarang kita akan hitung dahulu jurang KNK. Perubahan Y sama dengan jurang KNK, yaitu YF tolak YE sama dengan 5.000 tolak 7.900, dan kita dapati jurang KNK adalah negatif 2.900. Tanda negatif di sini menunjukkan berlakunya lompang inflasi. Dan ini juga ditunjukkan oleh maklumat soalan, yaitu YF lebih rendah daripada YE. Atau dengan kata lain, pendapatan negara keseimbangan adalah lebih tinggi daripada pendapatan negara guna tenaga penuh, yang menunjukkan berlakunya lompang inflasi. Oke, sekarang kita akan hitung pengganda. Rumus bagi pengganda 4 sektor adalah K sama dengan 1 bahagi 1 tolak B tambah M. Dan kita masukkan nilai K sama dengan 1 per 1 tolak 0.8 tambah 0.2. 0.8 itu adalah MPC dan 0.2 itu adalah MPM. Akhirnya kita dapati K sama dengan 1 bahagi 0.4 dan pengganda, size pengganda adalah 2.5. Sekarang kita hitungkan
berapakah perubahan ekspor yang diperlukan untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh? Rumusnya adalah perubahan Y sama dengan K darab perubahan EI, yang mana daripada pengiraan kita, perubahan Y adalah negatif 2.900, K adalah 2.5, dan EI adalah diwakili oleh ekspor. Dan apa yang kita hitungkan di sini adalah perubahan ekspor. Maka kita akan masukkan nilai negatif 2.900 sama dengan 2.5 darab perubahan ekspor. Kita bawa ke sebelah, itu 2.5, dan kita dapati perubahan ekspor bersamaan dengan negatif 2.900 dibahagi dengan 2.5, dan akhirnya kita dapati perubahan ekspor bersamaan dengan negatif 1.160 juta. Dengan demikian, ekspor perlu dikurangkan sebanyak 1.160 juta untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh. Oke, kalau kita lihat di sini, cikgu sengaja letak dikurangkan dalam berwarna merah sebab untuk memberi fokus kepada perkataan tersebut. Mengapa kita perlu kurangkan? Oke, daripada pengiraan kita dapati perubahan ekspor bersamaan dengan negatif RM1160 juta. Itu menunjukkan penurunan, perlu dikurangkan. Oke, dan kalau kita lihat maklumat soalan, YF adalah lebih rendah daripada YE, yang menunjukkan pendapatan negara keseimbangan jauh lebih tinggi daripada pendapatan negara guna tenaga penuh. Maka untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh, pendapatan negara perlu diturunkan. Dan salah satu kaidah adalah dengan cara mengurangkan ekspor. Dengan itu, ekspor perlu dikurangkan sebanyak 1.160 juta untuk mencapai tingkat guna tenaga penuh, yaitu pada YF sama dengan 5.000 juta. Sekian pertemuan pada kali ini. Semoga pelajar-pelajar dapat menghitung keseimbangan pendapatan negara 4 sektor dan seterusnya, menghitung perubahan ekspor yang diperlukan untuk mencapai guna tenaga penuh, yang boleh dilihat dalam dua situasi, yaitu situasi yang pertama adalah apabila pendapatan negara guna tenaga penuh lebih tinggi daripada pendapatan negara keseimbangan, dan situasi kedua adalah pendapatan negara keseimbangan lebih tinggi daripada pendapatan negara guna tenaga penuh. Sekian pertemuan pada kali ini, dan kita akan bertemu lagi dalam tutorial yang akan datang. Sekian, terima kasih.